Welcome to Mobile Legends! 私にさごう! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Api neraka menghidupkan Higanbana. Watashi ni kago wo. Shushushu. Shushushu. Aku selalu mengingat musuhku. Ada banyak yang bisa ku pelajari dari mereka. Siap suruh. Watashi ni kago wo. Shushushu. Rasa takut akan menenggelamkanmu. Siap suruh. Shushushu. Higanbana tahu apa yang Koya wa suki ga kirena. Watashi ni kago wo. Watashi ni kago wo. Seat suru. Seat suru. Shushushu. Seat suru. Understood. Watashi ni kago wo. Shushushu. Seat suru. An enemy has been slain. Shushushu. An ally has slain. Seat suru. Akakage no chikara. Higanbana. Seat suru. Shushushu. Watashi ni kago wo. Terima. Siap suru. Watashi ni kago wo. Hadapilah kekuatan Scarlet. Watashi ni kago wo. You have slain an enemy. Aku tidak akan kalah dari mimpi buruk. Watashi ni kago wo. Kita akan maju bersama seperti dua garis yang sejajar. Bakar dan mekar. Shushushu. Indah namun mematikan. Launch attack. Seatsuru. Akakage no chikara. Higanbana. Watashi ni kago wo. Seatsuru. Request backup. Okay. Hadapilah. Seatsuru. Mekarlah. Watashi ni kago wo. Shushushu. Tembakan bunga. Request backup. Seatsuru. Shushushu.
Watashi ni kagou wo. Set suru. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Koya wa suki ga kirema. Aku tidak tergoda akan kemenangan. Tidak lagi. Sehat suru. Sisi-sisi. Enemy rampage. Sehat suru. An enemy has been slain. Set suru. Set suru. Go. Watashi ni kagou wo. Set suru. Higan. Aku tidak. Tidak akan kalah dari mimpi buruk. Shut down. Set suruh mekarlah. Higan Bana tahu apa yang pantas kudapatkan. Set suruh. Your team destroyed a turret. Watashi ni kagou wo. Set suru. Initiate retreat. Request backup. Your team destroyed a turret. Watashi ni kagou wo. Initiate retreat. Biasa aja. Understood. Hadapilah kekuatan kami. Di mana? Siap suruh. The enemy has been slain. Launch attack. Siap suruh. Watashi ni kagou wo. Watashi ni kagou wo. Aku tidak tergoda akan kemenangan. Tidak lagi. Mekarlah. Set suru. Watashi ni kagou wo. An enemy has been slain. You have been slain. Thank you. Kirena. Set suru. Okay. Indah, namun mematikan. Set suru.
been destroyed. Kamu tidak perlu mencapai puncak untuk bertahan. Atas nama Scarlet. Rasa takut. Sehat suruh. Watashi ni kagou. Aku tidak akan kalah dari mimpiku. Watashi ni kagou. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. Launch attack. Watashi ni kagou. Thank you. Initiate retreat has been slain. Initiate retreat. Koya wa suki ga kirei ne. Watashi ni kagou. Sehat suru. Rasa takut akan menenggelamkan dalam pikiranmu sendiri. Watashi ni kagou. Bakar dan sehat suru. Watashi ni kagou. Bulan adalah teman terbaikku. Watashi ni kagou. Kamu tidak perlu mencapai puncak untuk berkembang, Hanada. Sehat suru. Sehat suru. Aku tidak tergoda akan kemenangan. Tidaklah. Sehat suru. Higan dana. Kamu harus belajar untuk menjadi pendapat. Watashi ni kagou. Terimalah kenyataan. Sehat suru. Watashi ni kagou. Sehat suru. Layu terlalu cepat. Launch attack. Suru. Request backup. Sehat suru. Bagian ujung tidak pernah sejauh yang kamu kira. Sehat suru.
Watashi ni kagou wo. Ga! Shushushu. Ha! Ga! Haus akan kekuatan membuat mereka lemah. Thank you. Come on, let's end this. Aku tidak akan kalah dari mimpi buruk. Watashi ni kagou wo. An enemy has been slain. Launch attack. Request backup. Setsuru. Aku selalu mengingat musuhku. Ada banyak yang bisa ku pelajari dari mereka. Watashi ni kagou wo. Higanbara. Setsuru. Shushushu.